Hai semuanya, kawan khabar. Kepada kawan-kawan saya yang tengah menengok live saya, saya belum mandi lagi. Saya on the way nak balik rumah dan saya nak war-warkan kepada anda semua yang nak tengok perabot eksklusif yang orang lain tak ada. Jemput-jemput datang. Jemput-jemput datang untuk apa namanya. Hai. Aku masuk wave ya. Dapat belakang tu ada muka tangan. So masuk dia. Saya tak apa nak tahu sangat. Sebab saya baru tak pandai sangat pasal IT ni. By the way, saya nak beritahu yang kita punya butik perabot buka macam biasa. Jadi kepada anda yang nak cari perabot-perabot mewah dan juga eksklusif, boleh datang di showroom kami pada hari ini. Buka sehingga pukul 5 petang ni. Jadi kalau anda rasa anda nak cari perabot raya, bunga raya, langsir raya, so let's come and let's let's see my furniture. Wah, speaking. Kau rasa? Sekali-sekala bagilah aku speaking. Okay, say hi. Nak balik Selangor dah ke Dato'? Ya, saya nak balik Selangor dah. Reband Smart Shop IG. Saya pelik lah awak ni. Kat mana saya komen, kasi tahu ada. Awak ni satu orang ke yang jaga page ni ataupun banyak orang? Ya, saya tak mandi lagi. Sorry. Okay, ini chest. Okay, so apa soalan yang awak nak tanya dengan saya, saya akan jawab. Tanya je. Tadi sebut nama saya, Zack Manja. Saya tak ada tengok mesej saya, tak mesej apa. Okay, by the way, saya nak beritahu, doakan saya supaya impian saya untuk membeli furniture room saya macam Da Vinci Empire tu terlaksana. InsyaAllah dalam masa dekat ni akan jadi reality. So siapa yang nak menyertai vendor kita untuk kita punya kedai perabot kita, bolehlah WhatsApp nombor telefon manager saya di talian 012-374-3261. Saya ulang balik, 012-374-3261. Okay. Saya nak balik KL dah. Yeah, nak pergi dekat kedai saya. So kalau siapa nak jumpa saya, bolehlah ke Alifukri Palace, butik perabot saya. Saya akan berada di sana. Jadi kalau nak datang, you boleh call nombor telefon dekat IG Palace Alifukri tu untuk melihat orang kata perabot-perabot yang ada kat sana. Ya, Ghazali muda, dah lama saya impian saya nak ada, nak jadi tokek perabot. So akhirnya terlaksana. So kalau macam anda ada bisnes berkaitan dengan perabot ke, bunga ke, curtain ke, ataupun apa sahaja bisnes nak jadi vendor untuk kedai perabot saya yang besar tu, bolehlah WhatsApp 012-374-3261. Kita punya kedai dekat bekas SSF lama, dekat Sri Damansara. Okay, Reband Smart IG Shop. Boleh je kalau yang berkenan tu datang dekat saya punya showroom. Ghazalim, yes, kalau nak join, boleh call nombor telefon manager saya, 012-374-3261. Datuk, kalau minum kocok-kocok tu boleh minum fiber sekali? Tak boleh. Kocok-kocok tak ada masalah. Apa namanya, tak ada masalah. Apa namanya, kocok fiber tak ada masalah. Kocok tu tak rapat, fiber tu tak kurus. Okay. Siapakah sebelah saya ni? Skandal saya. Inilah skandal saya. Yes, my sexy girl. Okay, jumpa saya nanti dekat kedai perabot saya. Assalamualaikum. Eh, ada lupa juga saya nak promote. Kita juga ada buat promosi untuk tudung saya, Alif Yubi. Dan kita juga ada buat booking untuk kedai makan. Jadi kepada anda yang nak makan, boleh letak kat kedai makan saya kat Kota Damansara dan juga Sungai Buloh. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.